Nasi belauk pagi Kelantan. Hari ni nak nasi daging so Mi? Udeh. Bukan nasi daging so. Daging. Nasi daging ni lauk ke apa ada? Ada udeh, ayam, ikan, telur tak ada habis. Nak lauk ayam campur dengan udang lah. Udeh deh. Ayam bahagian mana? Ayam bagi mongging tak apa, mongging kopeh sikit lah. Makan tak kopeh deh? Makan. Kuah lebih sikit, lepas tu nak Kuah lebih. udang. Udeh deh. Kuah lebih. Kita makan dah tu sedap molek nasi daging sini. Kena dah tu dah selera dia. Kena dengan selera. Tu ke biar tu? Ni sambal. Sambal. Acar boleh acar. Acar boleh. Gaulkan dengan acar semua. Bismillah. Nasi kerabu sini nasi kerabu putih Kuning. Biru. Biru. Nasi kerabu biru. Telur masin. Boleh. Telur masin boleh, sambal budu boleh belaka. Boleh belaka. Boleh belaka. Lado ikan. Boleh. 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 Solok lada tak ada Mi? Solok lado tak ada solok ikan. Ada solok ikan boleh lah. Ni solok ikan. Nak habis dah ni. Nak habis dah. Okey, boleh lah main solok ikan. Gini deh. Boleh ayah. Okey. Ni nasi kerabu, ayam bakar dengan solok ikan sekali. Jadi. Korang datang sini make sure order dia punya Cik Mac tau. Yang ni dia orang punya signature kuih lah. Sedap. Yang ni pulut pagi sangat famous kat Kelantan, rasa sedap. Pulut manis-manis macam tu, lepas tu makan dengan isi kelapa. Ayam apa ni Mi? Minang kari. Minang kari. Minang kari. Dia makan apa? Nasi putih. Nasi putih Saya suka minang kari ni. Ni macam nasi kandar kan, kalau tengok dekat KL mostly nasi kandar akan ada jual ni. Nasi kerabu I think tak pernah saya tengok menu yang ni. Unik, and then dia punya pun sedap. Recommended. Mi nego apa tahun dah? Dari tahun 2000. Mudah ni dari 30 tahun lebih dah lah. 30 tahun lebih dah lah. Anak-anak belajar dah kau buat nasi daging. Belajar dah setengah-setengah tu. Setengah-setengah lah. Jadi kalau orang mari sini hari kapan nego? Hari setiap hari. Setiap hari. Daripada pukul? Pukul 7.30. Siapa? Pukul 12.30. Siapa lauk habis lah. Habis lah. So kalau nak datang korang boleh waste Cek Pas Selera Kampung, Jalan Bayam, Kota Baru.